Oke bos, ketemu lagi bos. Kali ini manen sawit yang mana bonya? Bohai bohai bos. Bohai bohai ya mak. Oke bos, langsung dibabat. Ikan bos. Segi bos. Wih. Wih, gendul gendul. Gendul gendul ya mak. Iya. Wih. Teblu. Weleh weleh bos. Tenan iki. Iya. Bos. Iya. Iya. Gendul gendul. Ambil pak. Tarik. Teblu. Weleh weleh. Satu bos, satu lagi. Lagi bos. Teblu. Weleh weleh. Dua bos. Wah, kamu enak. Kepo. Buahnya bos. Ih. Kainol ya, Pak? Iya. Tang bos. Gede ya, Pak? Gede, bos. Iya. Jatuh dia, bos. Payake, ya, Pak. Terbesar pelpau. Panjang ini, bos. Sawit. Dari marifat ini, bos. Nih. Lanjut, Mak. Hajar, Mak. Hajar. Gendul-gendul ya, Mak. Iya, nyepit. Teblu. Weleh, weleh. Nan. Bunyinya. Oi. Gede, Mak, ya. Gede, bos. Gede, bos. Wih. Kuat, Mak. Gede, bos. Marem, ya. Iya. Hajar, bos. Hajar, Pak. Teblu. Satu, bos. Nggak tahu. Matang. Teblu. Dua, bos. Taklah sih. Marem, ya.
Woi. Mantap memang, Bos. Panen ikan ya, Mak? Iya, buahnya. Mantap-mantap, Bos. Patut, ya, Mak. Ora patut. Ame kesel. Wele-wele kabeh, ya, Mak? Iya, wele-wele, bae. Kupung ini nung. Langsung dua. Bisa tuh cepu. Masak ya moga. Masak loh. Kan? Iya dua. Lanjut masak, Pak. Bos. Wih, bulu mak. Iya. Bulu mak. Hajar, Pak. Tarik. Bluk. Weleh, weleh. Mau pake. Lanjut. Lanjut, Mak. Hajar, mending, Mak. Hajar, Pak. Tarik. Kebluk. Weleh weleh. Iya. Tarik. Urung tiba. Kebluk. Weleh weleh. Dua bos. Dua, Mak. Ini bos. Lepas ini yang mereka. Tidak disemprot ini, Bos. Nanti semprot, Bos. Semak. Woi, lumayan gede-gede terus ya, Mak. Iya. Gede-gede gede, Mak. Iki. Nih, sampingnya, Bos. Bos. Ya. Iya, sampingnya. Ini sampingnya, Bos. Ini yang dua tadi, Bos. Gerlah. Gerlah. Ini sawit udah tua nih, Bos. Tahun tanam 98, Bos. Semoga. Jos. Pokoknya jos. Gerlah. Buang aja, Bos. Buat apa ya, Mak? Iyalah. Lepokakan. Lep. Tarik. Tebluk. Wileh, wileh. Lanjut, Mak. Mantap nih, Bos. Woi. Wish. Dua langsung, Bos. Egrek apa, Mak? Egrek MP. Super. Wele-wele. Ora. Ora patut. Pat. Tebluk, wele-wele. Tarik. Pat. Tebluk, wele-wele. Iya. Padangnya Mak ya.
ganteng langsung tulantul met bae mak gendul gandul cuma iki bos cuma ya iya top tebelung kuwele kuwele jernan bos buahnya bos. Tuh, hilang Bapak kek. Mantap memang ya. Gede, bos. Kelopaknya gede, bos. Memang ya? Iya, tuh, Pak. Kayak di sebelahnya ya. Iya, gede kelopaknya. Buat, bos. Kehendas buaya. Hajar, Mas. Hajar. Gede pelpae. Iyalah, tarik kuih gendul-gendul. Tarik. Top tebluk wele-wele. Wele-wele tenan iki, bos. Wele, mak. Gede, bos. Wele-wele lah, tuh. Jangan lupa mupuk. Jangan lupa mupuk, bos. Iyalah, kalau enggak pupuk ya. Enggak wele-wele nanti. Babat, nih, mak. Babat, pak. Wih, brodol nih, mak. Rondolan bos. Harem memang ya. Wah, ikilah hasilnya bos. Panen sawit 450 batang nih bos. Bubar bor. Bubar bos. Kayak mobilnya bos. Oke bos, terima kasih bos. Buah gede-gede kabeh nih bos. Weleh-weleh.